بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في لقاءات قصيرة ترك لنا سيرة عطرة ورسالة عامة خالدة صالحة لكل زمان ومكان. رسالة عامة خالدة صالحة لكل زمان ومكان. Puji-pujian kepada Allah Ta'ala dan berselawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Saya mengatakan Rasulullah meninggalkan kita risalah yang sangat murni untuk kita, yang sesuai pada seluruh alam setiap masa. Wa ma'na an nahtafil bi mawlidin Nabi sallallahu alaihi wa sallam an natadhakkar hadhihi as-sirah wa an na'mal bi hadhihi as-sirah. Dan juga sebagai kita menyambut maulid Nabi ini untuk apa? Supaya kita mengingati sirah ini, kita menghayati sirah ini, risalah ini yang bawa Rasulullah SAW. هذه السيرة محفوظة مروية مسجلة خالدة بخلاف سير الأنبياء الذين كانوا قبل النبي صلى الله عليه وسلم، لم تحفظ سيرهم، ولكن سيرة محمد حفظت بكل تفاصيلها. Sirah yang namanya yang telah diriwayatkan dengan secara detail dipelihara oleh para sahabat. Tidak ada seorang nabi pun yang sirahnya dipelihara seperti mana dipelihara sirah Rasulullah SAW. محفوظة في كتاب الله أولا الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ومحفوظة أيضا في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. Yang dipelihara dalam kitab Allah Subhanahu Wa Taala dan juga dipelihara dalam sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis. في كتب الحديث وكتب الشمائل وكتب الأخلاق والتي تحدثت الكتب التي تحدثت عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Dalam kitab-kitab hadis, kitab sirah, kitab akhlak yang menceritakan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Min mauladihi ila wafatihi. Daripada lahirnya Rasulullah sehingga wafatnya Rasulullah. Kaifa wulid wa mata wulid wa man ardha'ahu wa man ihtadhanahu wa kaifa nasha wa madha 'amila fi sibah wa madha 'amila fi shababihi. Bagaimana Rasulullah lahir, siapa yang memelihara Rasulullah, siapa yang menyusukan Rasulullah, sehingga mana bagaimana Rasulullah hidupnya, bagaimana keadaan kehidupannya ketika kecil, ketika remajanya. Madha sana'a fi shaykhukhatihi wa kuhulatihi qabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha قبل الهجرة وبعد الهجرة، كل هذا الكلام تحكيه كتب السيرة. Bagaimana apa yang berlaku ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum ketika mana tua baginda, sebelum mana Rasulullah menjadi nabi dan ketika mana setelah mana menjadi nabi, dan juga وهذا لم يحصل لأي نبي قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan perkara ini tidak berlaku melainkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأن رسالة النبي خالد عامة لكل الناس، حفظ الله سبحانه وتعالى سيرته وسنته في مجموعها باعتبارها البيان الذي يشرح القرآن الكريم. Kerana apa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kepada seluruh alam, seluruh makhluk, sehingga mana hari kiamat ketika, dan juga disebabkan itulah dipelihara kepada kita dengan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam tahki ahwalu wa aqwalu a'malu taqriratu awsafu al-khilqiyyah wa awsafu al-khuluqiyyah kull sirah. Sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengandungi menceritakan tentang sifat tubuh baginda, akhlak baginda, bagaimana ahwalnya, kelakuan baginda sallallahu alaihi wasallam, dari sisi fizikal dan juga dalaman dan luaran baginda sallallahu alaihi wasallam. وليس هناك في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم دائرة حمراء ممنوع الاقتراب منها. هذا يروى وهذا لا يروى، أو هذا لا يذكر إلى الناس أبدا. كل حياة النبي صلى الله عليه وسلم كانت مكشوفة أمام الناس كلهم، حتى في داخل بيته وعلاقته مع نسائه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda ni tak ada kita kata khatu hamra, garisan merah. Maksudnya hanya ini saja boleh cerita, yang ini tak boleh cerita. Tak, semua Rasulullah tentang sirah Rasulullah ni boleh diceritakan kepada kita semua, sehingga mana
Bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah baginda alaihi salam? Karena hayatuhu mulkun linnas kullin nas. Kerana kehidupan baginda ini adalah milik setiap manusia. Akluhu idza akal. Makannya ketika mandi. Syurbuhu idza syarib. Minumnya ketika mandi. Libsuhu idza labis. Pakaiannya ketika mandi dan pakai. Rukubuhu dabba idza rakib. Tunggangan baginda mandi. Naumuhu idza nam. Bagaimana tidur baginda sallallahu alaihi wasallam? Khuruju min baiti. Bagaimana beliau keluar daripada rumah? Wasilatihi bi ahlihi. Dan juga hubungan dengan keluarganya. Kullu hadha kana ma'rufan lada as-sahaba wa lada an-nas li'anna hadha tashri' min 'indillah subhanahu wa ta'ala. Semua perkara ini disebutkan, dikenali, diketahui oleh para sahabat semua sih. Kemudian kita mana semua sebagaimana ialah tashri' pensyariatan kepada kita semua. Wa rawat siratu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam علاقته بربه سبحانه وتعالى. Dan juga diriwayatkan dalam sirah Rasulullah SAW bagaimana hubungan baginda dengan Allah. علاقته بنفسه. Bagaimana hubungannya dengan diri. بزوجاته. Dengan istrinya. بأولاده. Dengan anak-anak. أحفاده. بالناس. حتى بالأعداء. Hingga mana dengan para musuh baginda. في السلم إذا سالم. Pada السلم. عكس الحرب. سلام سلام. سلام. Ketika mana amal bagaimana ketika mana berurusan dengan orang fil harbi idha harab, ketika mana dalam peperangan fil sulhi idha salah, bagaimana ketika mana baginda bersulh. Hada kulluhu marwiyun fi siratin nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta kanat siratuhu ka hadhihi as-safha al-bayda nasi'atu al-bayda al-bayad liyakuna kullu shay'in amamana amama al-muslimin liyakuna kullu shay'in amamana wadihan. Ketika disebutkan sirah Rasulullah SAW seperti mana satu kertas putih, supaya mana kita semua dapat lihat, kita semua dapat tahu bagaimana sirah Rasulullah SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Dan ketika mana al-ayah laqad kana lakum fi rasulillah. Sesungguhnya kan pada kamu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu contoh teladan yang baik kepada siapa yang menginginkan untuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan sehingga mana hari akhirat. Khulasatul amr. Khulasah ringkasan daripada perkara ini. Ma ahwajana nahnu almuslimin al-an. Betapa perlunya kita orang Islam zaman sekarang an natadabbara sirat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mentadabbur sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an na'isha ma' hadhihi as-sirah sirah an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kita hidup dengan sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, an nastajdi an nastawdiha janib al-'azama fi sirah an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kita bagaimana kita mengetahui sudut-sudut keagungan baginda sallallahu alaihi wasallam, allati ashara ilaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, allati ashara ilaiha Allah subhanahu wa ta'ala biqoulihi wa innaka la'ala khuluqin 'azim, di mana yang diisyaratkan Allah taala dalam al-Quran sesungguhnya kamu fa innaka la'ala khuluqin 'azim, sesungguhnya kamu pada akhlak yang paling terpuji. Idzan ma ahwajana an nadrusa hadhihi as-sirah دراسة المتأمل المتدبر البصير. Sebenarnya kita memang sepatutnya untuk kita mengetahui tentang sirah Rasulullah dengan mendalam, dengan betul-betul teliti kita. لنعرف كيف نقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم. Supaya mana-mana kita tahu bagaimana kita nak ikut, kita nak teladani Rasulullah. ونقتبس النور من هذه السيرة التي نقرأها في حياته صلى الله عليه وسلم. Supaya kita mendapat daripada secebis daripada cahaya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na'khudhu dhalika li anfusina. Kita ambil untuk diri kita. Li buyutina. Untuk rumah-rumah kita. Li usratina. Untuk keluarga kita. Li abnaina. Untuk anak-anak kita. Li banatina. Untuk anak-anak. Lil mujtama'. Untuk masyarakat. Li hukamina wa mahkumina. Untuk pemerintah-pemerintah kita. Na'khudhu min siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyan kamilan. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Kita mengambil sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sempurna sebagaimana untuk bagi petunjuk kepada kita. Ayuhal kiram. Wahai para hadirin yang mulia. هذا الدين الذي ننعم بظله الان نحن المسلمين. Agama ini yang kita berada sekarang wahai kita orang-orang Islam. لم يأتي إلينا عفوا صفوا. Tidak datang kepada kita dengan mudah dengan simple. خاض المسلمون والنبي صلى الله عليه وسلم حروب كبيرة. رسول
Rasulullah berperang dengan para musuh-musuh dengan peperangan yang besar. خلفت في كل بيت من بيوت المسلمين شهيد وجريح. Di belakang setiap rumah-rumah orang Islam ada yang terbunuh, ada yang tercedera. هذا الدين لم يأتي إلينا غنيمة باردة ولا لقمة سائغة. ليست لقمة سهلة هذا الدين الذي جاءنا. Agama ini tidak datang dengan mudah, tidak datang seperti mana makanan masuk mulut dengan mudah sahaja. Budilat fihi juhud wa uriqat fihi dima. Didatangkan dengan bersungguh-sungguh dengan perjuangan. Wa uzhiqat fihi arwah. Dan juga tertumpahnya darah dan telah tercabutnya nyawa-nyawa. Qudimat fihi tadhiyat. Dan juga di situlah terdapat pelbagai pengorbanan. Dzalik yanbaghi أن نتذكر دائما فضل الله علينا وفضل نبينا صلى الله عليه وسلم علينا. هذا الدين الذي ورثناه عنه المصطفى صلى الله عليه وسلم وورثوه لنا آباؤنا وأجدادنا ولم نبذل فيه شيئا كثيرا. Sesungguhnya kita tidak dapat tidak menghargai, mengetahui sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Agama ini yang telah Rasulullah warisi kepada kita daripada atuk-datuk nenek moyang kita telah Islam, tapi kita tidak memperjuangkan, mempertahankan agama ini dengan betul-betul. Fi dhikra maulidika ya sayyidi ya Rasulullah. Pada mengingati tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi hadha ad-din alladhi ahyaita bihi al-ummah. Pada agama ini yang mana dihidupkan ummah padanya. Wa quluban maita. Dan menghidupkan hati-hati yang mati. An nutabbiqa hadha ala anfusina linakuna kama qala rabbuna kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Supaya kita dapat melaksanakan, memperhatikan dalam diri kita sebagaimana kita jadi seperti mana Allah firman dalam Al-Quran, kuntum khaira ukhrijat lin-nas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Sesungguhnya kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan dari kalangan manusia. Fi dhikra maulidika ya sayyidi ya Rasulullah. Pada mengingati sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajib an nujaddid al-ahda. Kita patut memperbarui kita punya an-naqtali bi sunnatika. Janji kita untuk mengikut sunnah baginda. Nuridu fi ibadati an yakuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ibadatina ka ibadati an-nabi sallallahu an nakuna fi ibadatina nah kama kana an-nabi ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala. Kita dapat jadi bagaimana fi salatihi wa siyamihi. Bagaimana ibadat Nabi seperti mana ibadat kita seperti mana ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qiyamihi al-lail wa istighfarihi. Pada solat dan puasa, pada bangun malamnya, pada istighfarnya baginda. Fi ikhlasihi lillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhlas baginda sallallahu alaihi wasallam. Nuridu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi buyutina. Kaifa kana ya'tifu ala abnaihi wa ala ahfadihi? Kaifa kana yu'amilu zawjatahu? Kita hendak bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada dalam rumah kita, bagaimana kita bermuamalah, kita berhubungan dengan anak-anak kita, dengan cucu-cucu kita, dengan para isteri-isteri kita. Nuridun nabi, nuridul zauj ka nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita inginkan suami seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana khuluquhu al-Quran. Dan adalah akhlak baginda adalah Quran. Nuridun nabi sallallahu alaihi wasallam fi alaqatina nahnu al-muslimina fi ma bainana. Kita inginkan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam dalam bagaimana berhubungan kita antara satu sama lain. Sunnah tarahum wa tazawur, sunnah rahim. Bagaimana sunnah untuk kita saling mengasihi, menziarahi. Ala al-muhtaj. Mengampunkan kepada, membantu kepada orang yang memerlukan. Nuhyi sunnah an-nabi sallallahu alaihi wasallam an nastami'a li ba'dina wa yas'a ba'duna al-akhar, ar-ra'y wa ar-ra'y al-akhar. Kita bagaimana kita menghormati pandangan satu sama lain. An nuhyi sunnah an-nabi sallallahu alaihi wasallam an nakuna mutawahhidin, an narussa sufufana wa najma'a shatata amrina, an takuna kalimatuna wahida. Bagaimana kita bersatu antara satu sama lain supaya bagaimana kata-kata kita, keputusan kita adalah satu. Fi madarisina nuridu al-ustadz alladhi yaqtadi bi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Pada sekolah kita, bagaimana kita nak guru yang seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pada mendidik dan juga memberi petunjuk kepada anak-anak murid. Fi aswaqina wa tijaratina nuridu at-tajir as-saduq. Pada pasar-pasar kita, daripada shopping-shopping komplek kita, bagaimana kita hendakkan seorang peniaga yang jujur seperti baginda sallallahu alaihi wasallam. Hakadha nahtafilu bi sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Beginilah kita patut bagaimana kita menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna tatabba'a kullama jaa'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ikut setiap mana yang datang daripada Nabi. Wa nutabbiquhu 'ala anfusina. Kita mempraktikkan dalam diri kita. 'Ala baitina. Pada rumah-rumah abnaina, kita, banatina. Anak-anak kita, anak lelaki, anak perempuan kita. Man anta mas'ulun 'anhu. Kamu adalah orang-orang yang bertanggungjawab kepada mereka. Fi sakanatika wa harakatik. Pada rumah-rumah kamu, bai'ika wa syira'ik, pada pembelian, wa fi kulli jawanibi hayatik, yang pada setiap kehidupan kamu. Hakadha nuhibbu nabiyyana wa yuhibbuna nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam. Beginilah bagaimana kita mencintai Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana baginda mencintai kita. Ana intahait huna fi hadhihi bima yata'allaq bi sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam. ولكن أدعو كما دعا أخي الشيخ دعوة بسيطة. أنا أدعو جميع المسلمين في كل العالم. أنتم أهل ماليزيا بلد يحبنا ونحبه. Syekh berkata, aku berhenti di sini dan juga sebelum pada tu Syekh juga mendoakan seperti mana didoakan oleh Syekh Umar tadi, dan juga Syekh menyebutkan, aku ingin menyebutkan kepada kamu wahai rakyat-rakyat Malaysia. ندعوكم إلى زيارة فلسطين المسجد الأقصى من استطاع منكم. Kami menyebut kamu untuk menziarahi Masjid Al-Aqsa. Siapa yang mampu di kalangan kita? الدعم المادي وحده لا يكفي. Sebenarnya pertolongan sekadar harta sahaja hanya tak cukup. نريد الدعم المعنوي بوجودكم وإسنادكم لأهل فلسطين. Kami mahukan bantuan kamu di antara kami, duduk bersama kami untuk mempertahankan Masjid Al-Aqsa. وهذا والله يغيظ المحتلين يغيظ اليهود وجود المسلمين في بيت المقدس وفي بيت خليل الله إبراهيم وفي أراضي فلسطين يغيظهم. Ini ada satu perkara, jika kita bersama orang Islam bersama dengan para Palestin, wujudnya orang-orang Islam bersama pada penduduk Palestin akan menyebabkan orang Yahudi gemetar takut. أرأيتم لو أن لأحدنا سجين عند عدو. Cuba kita lihat bagaimana jika salah seorang daripada kita duduk di dalam penjara di tempat musuh. فذهبت لزيارة هذا السجين. Kita pergi untuk menziarahi orang yang dipenjarakan ini. هل نقول أنك زرت السجان؟ Adakah kamu kata kamu menziarahi penjara? أنتم تزورون السجين. Kamu الذي لا يستطيع أن يتحرك. Kamu menziarahi orang yang dipenjara yang tak mampu untuk bergerak. أنا عمري 52 سنة. عمر شيخ 52 تاون. 20 عاما لم أدخل المسجد الأقصى. 20 تاون شيخ tak dapat masuk Masjid Al-Aqsa. وأنا بيني وبين المسجد الأقصى مسافة نصف ساعة بالسيارة. Dan juga ممنوع. Jarak rumah Syekh dengan Masjid Al-Aqsa ada 20 minit saja. Tapi tak dibenarkan untuk menziarahi. نريد من المسلمين أن يدعموا صمود أهلنا. بارك الله فيكم. وجزاكم الله خيرا وإن شاء الله تعالى يعني نشكركم على صبركم علينا وجلوسكم في هذا البيت بيت الله سبحانه وتعالى حتى تستمعوا إلى ما نقول. شكر الله لكم حسن استماعكم والسلام عليكم. ونطلب لكم نطلب منكم الدعاء لنا ولأهل فلسطين وللأقصى وللمصر. اللهم انصر المسلمين في الأقصى والمصر وبيت خليلك إبراهيم وفي سائر بلاد المسلمين. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syekh juga memohon kita supaya kita selalu membantu Masjidil Aqsa. Kita panjangkan doa kepada penduduk Masjidil Aqsa supaya ini dapat membantu memberi kekuatan kepada mereka. Dengan itu Syekh berterima kasih kepada semua hadirin-hadirin semua, mengambil masa hadirin-hadirin semua untuk duduk di sini. Jadi Syekh mengucapkan terima kasih dan juga Syekh mengakhiri dengan doa tadi yang kita sebutkan tadi. Amin.